Pertama sekali saya akan membentangkan tentang latar belakang kajian. Kajian ini kami lakukan bertujuan untuk membantu dan mengenal pasti faktor-faktor yang menjadi penghalang penglibatan pelajar Politeknik Kota Kinabalu dalam pembelajaran atas talian. Seterusnya, pihak Politeknik Kota Kinabalu dapat mengambil tindakan yang sesuai untuk mengatasinya. Seterusnya adalah pernyataan masalah. Permasalahan bagi kajian ini adalah dari segi faktor teknikal, faktor persekitaran, dan faktor motivasi. Faktor-faktor tersebut dikaji dan dikenal pasti sama ada dapat memberi masalah kepada pelajar PKK dalam pembelajaran atas talian. Seterusnya adalah objektif kajian. Objektif kajian ini adalah untuk menentukan sama ada terdapat hubungan positif antara faktor teknikal, faktor persekitaran, dan faktor motivasi dengan penglibatan pelajar PKK dalam pembelajaran atas talian. Seterusnya adalah kerangka kajian dan hipotesis kajian. Terdapat 3 pembuluh ubah tidak bersandar kami, yaitu faktor teknikal, faktor persekitaran, dan faktor motivasi. Pembuluh ubah bersandar kami pula adalah penglibatan pelajar Politeknik Kota Kinabalu dalam pembelajaran atas talian. Hipotesis kajian ini adalah ketiga faktor tersebut berhubungan positif dengan penglibatan pelajar PKK dalam pembelajaran atas talian. Bab 2 yaitu sorotan kajian. Yang pertama ialah faktor teknikal. Nur Halina Nordin, Nur Lizawati binti Hashim, dan Nur Safinas Abdul Latif. Dapatan kajian mereka mendapati terdapat 3 cabaran yang dihadapi semasa melaksanakan pembelajaran atas talian, yaitu masalah teknikal dan capaian internet. Seterusnya, Muhammad Syukri Sawud, Muhammad Anwar Abdurrahman, dan Ting Kung Siung pada tahun 2007. Dapatan kajian mereka mendapati bahwa kekurangan kemudahan internet menjadi masalah dalam kalangan pelajar. Yang kedua ialah faktor persekitaran. Wan Nafizi, Wan Hanafi, Syahrudin Ahmad, dan Norazia Ali pada tahun 2014. Dapatan kajian mendapati bahwa pencapaian seorang pelajar itu bergantung dengan faktor persekitaran mereka seperti sikap ibu bapa dan persekitaran fisikal. Seterusnya, Zakaria Stapa, Ahmad Munawar Ismail, dan Norazia Yusuf pada tahun 2012 mendapati bahwa faktor persekitaran sosial terutama ibu bapa, rekan sebaya, guru, media massa, dan sebagainya memainkan peranan yang cukup penting dalam pembentukan jati diri individu. Akhir sekali bagi sorotan kajian ialah faktor motivasi. Irmalia Susi Anggrani pada tahun 2016 dapatan kajian yaitu terdapat 2 faktor yang dapat membuat seseorang itu termotivasi untuk belajar. Yang pertama ialah faktor internal, seperti kesadaran diri atas pemahaman betapa pentingnya belajar, dan faktor eksternal, rangsangan dari orang lain dapat mengaruhi psikologikal. Hari ini saya akan membentangkan reka bentuk kajian. Reka bentuk kajian yang digunakan adalah pendekatan kuantitatif karena ia lebih bersifat objektif dan berorientasikan kepada hasil. Justru itu, kaidah kuantitatif juga dapat mengkaji faktor halangan penglibatan pelajar Politeknik Kota Kinabalu dalam menjalani proses pembelajaran atas talian dengan lebih tepat. Yang kedua ialah persempelan. Pemilihan lokasi untuk kajian ini adalah Politeknik Kota Kinabalu dan kami memilih responden daripada kalangan mahasiswa yang sedang melanjutkan pelajaran di peringkat diploma. Oleh itu, sampel kajian ini terdiri daripada pelajar Politeknik Kota Kinabalu yang dipilih persempelan rawak muda seramai 346 responden. Penentuan sampel kajian ini berdasarkan penggunaan jadwal Rishi dan Morgan 1970. Yang terakhir ialah instrumen kajian. Dalam menjalani proses kajian ini, kami telah mengedarkan borang soal selidik dalam platform Google Form kepada 346 orang responden yang terdiri daripada pelajar Politeknik Kota Kinabalu. Soal selidik ini merangkumi 5 item di bagian E, yaitu bagian demografi, dan 9 item adalah soalan berbentuk skala Likert di bagian B. Responden kajian ini lebih banyak melibatkan jantina perempuan 63,6% berbanding lelaki 36,4%. Responden dari Jabatan Perdagangan mempunyai peratus tertinggi yaitu 43,6%, manakala Jabatan Perhotelan dan Hospitality mempunyai peratus terendah yaitu 13,3%. Bagi umur pula, responden yang berumur 20 hingga 21 tahun mempunyai peratus tertinggi yaitu 50,3%, manakala responden yang berumur 22 tahun dan ke atas mempunyai peratus terendah yaitu 16,8%. Akhir sekali, etnik responden yang tertinggi terlibat dalam kajian ini merupakan Bumi Putra Sabah yaitu 59,2% dan juga Melayu 28,3%. Saya akan bentangkan tentang min purata bagi ketiga-tiga IV dan juga 1 DV kami. Untuk IV yang pertama, min purata adalah sebanyak 4,119, diikuti IV yang kedua, min purata adalah sebanyak 4,297, dan untuk IV yang ketiga pula, min purata adalah sebanyak 4,138, dan akhir sekali untuk DV pula, min purata adalah sebanyak 3,049. Akhir sekali, bab 5 yaitu kesimpulan dan dapatan kajian. Secara umumnya, dapatan kajian mendapati penglibatan pelajar Politeknik Kota Kinabalu dalam pembelajaran atas talian berhubungan positif dengan faktor teknikal, persekitaran, dan motivasi. Kajian yang dapat diberikan kepada pihak pengurusan Politeknik Kota Kinabalu dalam mengatasi faktor yang menghalang pada pelajar untuk melibatkan diri dalam pembelajaran atas talian, yaitu memberikan allowance kepada para pelajar yang tidak berkemampuan untuk membeli internet. Selain itu, menyediakan persekitaran yang kondusif di kolej kediaman untuk para pelajar yang mempunyai kekangan, dan akhir sekali memberikan ceramah motivasi secara kerap kepada pelajar.